Hai, Assalamualaikum. Saya Izza. Hari ini Izza ingin berkongsi tips bagaimana cara untuk menyimpan dan mengekalkan kesegaran barang-barang basah dan sayur-sayuran di dalam peti ais. Jom kita tengok. Asingkan dan masukkan sayur-sayuran ke dalam bekas yang boleh ditutup supaya kesegaran sayur-sayuran di dalam peti sejuk dapat dikekalkan. Izza gunakan bekas dari brand Tupperware Freezer Made Set. Bagi barang-barang basah seperti ikan dan seafood, Izza bersihkan terlebih dahulu sebelum dimasukkan di dalam Tupperware. Dan inilah hasilnya.